Bagi saya, saya dengan pemain-pemain lain semuanya sama je. Semuanya sama. Sebab dia orang semua ada, ada pengalaman, pengalaman dia orang. So, bagi saya tak ada yang beza je. Untuk saya sendiri, saya letak sebagai pemain muda lah. Pemain sebagai pemain muda lah untuk menambahkan keyakinan saya lah dari, dari, ya, untuk bermain di pihak tinggi ni untuk national team. Saya rasa beruntung lah sebelum ni sebelum ni saya training dengan Uh, dengan Kevin Cotrit Punya team First team Saya dapat Ya Saya dapat, dapat uh, Adapt lah Umur yang berbeza Umur umur dengan uh. Uh, Umur tua lah Umur tua lah Ha uh. Sekarang um, Of course you dah Bulk up sikit So how you adapting To your new body oh, Bagi saya Dengan perubahan ni Kebaikan untuk saya sendiri lah Untuk saya sendiri Sebab kebaikan So dekat sana orang badan semua Sosal kan uh. eh. Uh, untuk, untuk kekuatan, kekuatan diri, -diri saya lah. Kalau so, saya kuruh je, nanti kena langgar saya. <laughs> so, ini kebaikan diri sendiri saya lah. Berbalik kepada perubahan fizikal anda tu, uh, boleh share sikit tak apa yang awak makan kat sana? <laughs> okay, uh, makan, okay, saya makan, uh, saya makan yang terjaga lah. Saya makan makanan yang terjaga lah untuk Uh, okay. Sebab uh, breakfast dengan makan tengah hari disediakan oleh kelab semua So hanya makan malam je saya makan sendiri So makan sendiri saya malam biasa lah Breakfast pun biasa, lunch pun biasa Makan dan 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 makan So tak ada tempat untuk anda proofkan anda punya uh, kemampuan sebenar hanya pada sesi latihan. So macam mana anda nak buktikan kepada coach Tan Chin Ho yang bulan 6 nanti nama anda akan ada? Inilah mudah jelah. Saya hanya bagi 100% lah dalam training. Training tu saya bagi 100% lah untuk diri saya sendiri dan untuk yalah. Mungkin ada rezeki saya, mungkin tak kan So kita dalam training saya hanya mampu bagi 100% je untuk coach dan nak tunjuk untuk coach dan saftah yang lain lah. Kehadiran tiga pemain di bawah usia 21 tahun ini diharap mampu bawa dimensi baru dalam skuad kebangsaan bimbingan Tan Cheng Ho. Luqman Hakim muncul pemain paling muda yang dipanggil Cheng Ho di samping penjaga gol Rahali Azli dan Ramadan Saipullah. Baik, ini wartawan yang ditunggu-tunggu. Yes. Dia ingin beralih bidang nampaknya. <laughs> <laughs> Baik, Zul. Ya, saya kita nak cerita pasal umur eh. Okey. Kalau di Eropah mm. untuk skuad kebangsaan dah biasa ada pemain muda. Mm, Contohnya betul. macam Joaquin Low di Jerman. Yep. Dia memanggil Jamal Musiala umur 18 tahun. Uh, lepas tu Florian Wills, 17 tahun. Lagi muda. Mm hmm. Tapi di Malaysia ini, mungkin agak janggal. Betul. Namun dengan kehadiran uh, Lukman Hakim 19 tahun. Apa yang boleh dicetuskan oleh dan juga impaknya dengan uh, pemain ini? Okey, memang saya setuju eh Akbar perbezaan yang dilakukan antara pasukan luar negara dan juga pasukan tempatan. Pasukan hmm. tempatan, mungkin kalau kita melihat perbezaan adalah kematangan. Yeah. Yang Akbar sebut tadi, mungkin faktor usia muda tapi kematangan yang sama, setaraf hmm. dengan pemain yang lebih senior. Bercakap mengenai apa yang boleh ditawarkan oleh Leman Hakim, sudah pasti pengalaman beliau. Pengalaman dan teknik dan juga kemahiran yang boleh uh, dijadikan sebagai uh, alternatif mm -hmm. kepada Tan Chin Ho untuk melihat uh, bagaimana penyerang yang mahu dipilih uh, bagi uh, persiapan beliau ke kelayakan Piala Dunia, Piala Asia pada Jun nanti. Uh, saya kira ketika ini apa yang dah di, uh, disahkan oleh mm -hmm. Chin Ho sendiri, mm -hmm. beliau begitu teruja bukan sahaja bentuk fizikal Lukman, mm. malah uh, teknik hantaran teknik uh, kawalan bola daripada Lukman sendiri yang mana diakui Cheng Ho berlaku banyak perubahan, banyak mendadak walaupun hmm. Cheng Ho tiada pengalaman dengan pemain ini. Dan saya percaya uh, di mata seorang jurulatih, beliau ada insting yang cukup kuat bahawa mungkin pemain ini boleh dijadikan sebagai potensi penyerang nombor 9 negara. Hmm. Sebab itulah um, Lukman hanya ada sesi latihan ini kan Zul sebenarnya untuk hmm. pikat hati Tan Cheng Ho. Ho kan abah kata Zul kan yep, jadi <coughs> apa lagi selain daripada mungkin dia nak pikat Cheng Ho dengan kesaduan dia <coughs> apa lagi yang mungkin perlu dilakukan oleh Lukman supaya dia akan terpilih untuk kelayakan piala dunia -pilihan Asia okey at, at tahu tak uh, Lukman Hakim naik berat badan 5.6 kg mm -hmm. daripada sebelum ini wow. jadi ini sebenarnya uh, bentuk fizikal ini memberi <coughs> satu petanda yang positif bahawa sebenarnya Lukman juga wajar dijadikan sebagai pilihan utama di posisi penyerang itu. Ketika ini, Loman perlu bersaing dengan empat penyerang uh, lain yang lebih senior, Gwihal Medi Paula selaku penyerang naturalisasi negara, hmm. Syaril Fikri, Nosharul Idlan Talaha, uh, dan juga Syafiq Ahmad. Ketiga pemain ini memiliki pengalaman yang cukup luas di peringkat antarabangsa. Tetapi dalam sesuatu pertandingan, uh, Chenho boleh menyaraikan seramai empat penyerang. Jadi saya kira Loman ada peluang Uh, tetapi tanpa aksi persahabatan mungkin sukar bagi beliau cuma beliau harus buktikan dalam uh, sesi latihan ketika ini dan juga pada aksi bersama Kevin Kotre nanti ya. dan saya kira oh. dan saya kira kalau itu dapat dilakukan ah uh, Ho tahu dan bijak dalam membuat keputusan ya. mungkin selepas ni uh, prestasi terkini mengatasi pengalaman pemain betul mungkin yang tak ada pengalaman tapi prestasi terkini bagus mungkin itu jadi pilihan. Yes. itu cerita betul. Mm. Itu cerita mengenai national team. Kita nak beralih pada saingan liga super. Hmm. Di uh, Twitter Zul banyak kali menulis tentang uh, insiden yang berlaku pertemuan antara JDT dan juga pasukan Perak eh mm. selain daripada update mengenai artis negara. Uh, jadi tempat <laughs> selit. Jadi <laughs> mungkin uh, apa yang Zul boleh ulas lagi okay. tentang insiden Pemain JDT menolak pengadil. Okey, uh, sudah pasti ketika ini tumpuan tak arah kepada Naksu Insar hmm. dan juga uh, pengadil baru-baru ini tercetus insiden di Sedun Perak di mana Naksu ketika ini uh, berdepan hukuman pergantungan, perlawanan selepas beliau akan dirujuk kesnya ke jawatan kuasa tata tertib uh, FM. Eh. Ini berdasarkan uh, bukti rakaman video dan laporan pengadil. Ekoran eh, tindakannya yang menyerbu dan menyentuh pengadil selepas tamat perlawanan tersebut. Jadi kita dengar dan juga lihat bingkisan yang saya sediakan ini. Nak so cetus kontroversi apabila didapati menolak pengadil selepas whistle penamat ditiupkan dan kebetulan tindakan pemain kacukan negara itu turut dirakam. Berdasarkan undang-undang permainan, ia adalah salah di bawah kelakuan ganas dan naksos patutnya dilayangkan kad merah walaupun perlawanan sudah berakhir. Namun menjadi persoalan ketika ini, apakah bentuk hukuman menanti pemain kelahiran Spanyol itu? Dan ini perkongsian bekas pengurusi jawatan kuasa pengadil AFM, Subkidin Saleh. Satu, kalau kita mengeluarkan kata-kata kesat terhadap pengadil. Dalam undang-undang itu ada menyatakan di mana uh, seseorang pemain yang mengeluarkan atau menunjukkan perbuatan uh, kesat, mencerca, menghina uh, pegawai perlawanan dia akan dikenakan tindakan perintah keluar padang. Jadi bila melibatkan kelakuan ganas ini, hukumannya bukan lagi dah melibatkan satu dua perlawanan. Dia akan memberi ruang kepada tempoh masa yang lebih panjang. Nah, sebab itu kita lihat ada isu yang tadi seperti mana Zul cakapkan tadi, ada pemain yang digantung setahun, ada yang kena cuma lima, lima game. Ya. Jadi kalau di luar negara pun, kalau pemain yang hebat-hebat pun ada yang kena lima perlawanan contohnya. Dia lihat macam mana pemain sebut melakukan kesalahan. Baik. Selepas saya melihat kembali uh, 90 minit perlawanan tersebut ya dan saya lihat ini pertama kali saya melihat pengadil ini yang mana saya rasa teruja saya rasa uh, gembira sangat melihat karakter dia. Jadi kita tak boleh nilaikan ini melambangkan kelemahan pengadil di Malaysia. No, this is wrong perception ya. Jadi kita kena lihat dari sudut 90 minit kalau semalam saya lihat kita ada new talent Uh, Referees dalam kancah bola sepak negara kita, saya harap FAM tidak menggantung dia. Jangan semua asyik gantung saja, ya. Yeah? So this referee very good. Why kita nak gantung dia? Kita patut encourage dia. Beri dia lebih ruang untuk nak tunjukkan dia punya kemampuan, ya. Yeah? E, jangan, jangan ambil sikap, uh, apa, nak uh, redakan keadaan, gantung. No, this is wrong, ya. Yeah? Baguslah hmm. point sugi yang tadi. Bukan gantung, jangan gantung, hmm. je kan? Yep. Yeah. Okay perlu melihat secara menyuruh perlu encourage apa yang kata Sukirin. Nah ini pasal FAM, kan apa yang perlu dilakukan oleh FM? Hmm. Perlukah ada a uh, perlu ada pengadil profesional? Hmm. Sebab sebelum ni ada uh, Ura -ura. cadangan itu ada diusulkan ke? Betul, betul. Uh, bukan saja pengadil profesional malah sekarang ni bila berlaku insiden pengadil ni ada yang, uh, VAR. Ha, ada yang mengusulkan VAR, ada yang mengusulkan teknologi uh, goal line. Jadi perkara ini sebenarnya melibatkan kos. Bercakap mengenai pengadil profesional yang sebelum ini sudah diwarwarkan, uh, saya melihat belum lagi dilaksanakan. Jadi di bawah jawatan kuasa peng, uh, pengurus jawatan kuasa pengadil FM baru Datuk Siva Sundram, uh, beliau harus segera dan memastikan. Pengadil profesional dapat diadakan. Kita ambil contoh ketika uh, FAM sebelum ini membawa masuk pengadil dari Jepun <coughs> untuk mengadili sebuah perlawanan final. Kita dapat lihat bagaimana impak dia, bagaimana kesan dia dan juga reaksi daripada pemain maupun penonton uh, begitu positif daripada pengadil daripada Jepun itu. Uh, jadi keseluruhannya saya melihat pengadil profesional, profesional ini wajar diadakan uh, dan juga saya ingin menambah apa yang dikongsikan oleh Datuk Siva. Uh, beliau selepas ini uh, dan beliau menegaskan sebenarnya tiada istilah double standard daripada FFM. Uh, hmm. Sebaik pelawanan hmm. ataupun insiden uh, FM di bawah jawatan kuasa pengadil akan segera untuk memutuskan dan uh, memberi satu keputusan kepada peminat uh, bukan bukan mahu meredakan keadaan tetapi untuk berlaku adil kepada semua pasukan dan juga semua ahli gabungan. Hmm, hmm okey baik uh, tapi so saya nak tanya juga eh uh, saingan liga super baru saja 5 pelawanan okey tapi sudah pun ada banyak insiden yang melibatkan mutu pengadilan yang dibicarakan hmm. pasukan dan juga peminat. Betul. Jadi ini agak orang kata merisaukan membimbangkan baru right. lima perlawanan hmm. belum habis lagi liga. Yes, belum lagi. Ha jadi <laughs> sebenarnya apa apa kalau kita bincanglah apa punca sebenarnya? Apakah kita kekurangan ilmu di kalangan pengadil ini ataupun macam mana Okey, dia begini. Uh, kalau kita nak cakap membimbangkan, mungkin saya tak tak setuju. Kita hanya melihat dari segi satu dua kes saja. Kita tidak melihat secara keseluruhan. Ah okay. uh, di mana kalau kita melihat secara keseluruhan, masih saya boleh katakan grade B bagi uh, mutu pengadilan Liga Malaysia. Okay. Um, dan apa yang berlaku, kekurangan itu uh, sebenarnya mungkin disebabkan uh, pengadil yang baru uh, dan keadaan bertambah uh, ketika ini modern dengan viral, modern, media sosial hmm. jadi menampakkan kelemahan itu uh, saya setuju apa yang dikatakan Orbit Subkidin, uh, kita perlu encourage kepada uh, pengadil. pengadil ini apatah lagi, pengadil juga seperti pemain uh, dah lama tidak mengadili perlawanan hmm. uh, dan juga baru oh, saja yeah. mengadili lima perlawanan, tetapi itu bukan alasan uh, seharusnya perlu memberi satu mutu pengadilan yang cukup baik dan saya juga ingin kongsikan apa yang berlaku mengenai insiden um, Naksu so Insar inside tadi, di bawah perkara uh, 47.12 Kanun uh, Tata Tertip AFC pernah berlaku kes ini di mana Farizal Marlias, penjaga gol JDT menolak uh, seorang pemain uh, daripada Ceres Negros dari Filipina, kelab Filipina. Pemain ini dikenakan hukuman 12 bulan pergantungan. Jadi sebenarnya berbalik pada kes hmm. Nasu Insak tadi, beliau juga berdepan hukuman yang pergantungan tempoh lama tapi hmm. berbalik bagaimana kesalahan yang dilakukan yang akan diputuskan oleh jawatan Jawa tata, tata tertib. Uh, itu bab pengadil kan? betul. Tapi masih sentuh pasal lima perlawanan Zul. Okay. Tadi pasal pengadil sekarang jurulatih. Baru lima perlawanan ada juga beberapa jurulatih yang uh, dikabarkan hmm. berdepan uh, akan berisiko pahang, untuk dilihatkan. Itu memang pantas. Thomas Duli yang pertama. Dua match je. Hmm betul ah, okay, kita dah nampak a, gambar kat sini. kita dah ah. nampak ah. gambar mereka ada, ada keruniawan uh. dengan Mak Zan Mak Aris okay, hmm. kita nak lalu sikit kepada Pahang Thomas Duli saya yang saya difahamkan sudah direhatkan dan yeah. akan ambil kira ataupun uh, hanya menunggu keputusan daripada Pahang FC untuk beliau meleraikan ikatan dan Dola Saleh akan memikul tanggungjawab di situ. Yeah. Uh, dan beberapa jurati lain yang ketika ini saya boleh sahkan uh, jurati UATM FC, Frank Bernhardt uh, masih selamat. Uh, jurati Perak, Choi Yifat juga selamat. Dan jurati Sabah, saya boleh katakan berada dalam keadaan selamat tetapi dalam pemantauan untuk game yang seterusnya sebaik Liga bersambung dan bagi pasukan PDRM di Liga Perdana ada berita yang kurang baik. Mungkin kita boleh dengar daripada uh, penjelasan lebih lanjut daripada kedua pasukan ini PDRM dan juga pasukan Sabah. Sabah. Saba. Saba. <laughs> uh, untuk makluman Zul juga saya katakan uh, ialah kita dalam amaran itu kita berikan kuniawan uh, apa ini, uh, tiga perlawanan sebelum kita menima, uh, bermesyuarat bincangkan apa yang patut memang kita tahu kurniawan seorang jurulatih yang baik ya, membimbing pasukan Sabah tetapi itulah kita kena terjemahkan ya punya ada chemistry di antara pemain dan juga coach itu sendiri dan kita terjemahkan di dalam padang so far safe, ya, memang kita memang beliau apa ni merupakan kita percaya kita yakin dengan kemampuan kurniawan sendiri maksudnya nak kita nak bincangkan ni Oh, hari ni lah. Ha, ha, ha. Baru kita, kita, kita nak, bina nak, nak bawa paper jumpa kita punya BOD. Itu kalau apa-apa feedback nanti insyaAllah dalam masa terdekat kita boleh kita boleh maklumah. lah. Ha, dia ha, je orang keluarkan apa kan. Saya tak boleh lah apa kan. Buat masa ni, saya pun tak terima apa-apa apa kan. Saya tak ada komen apa-apa lah kan. Sebab melibatkan apa juga kan. Kontrak inilah. apa semua inilah. kan. Jadi saya kalau, kalau keluarkan kenyataan nanti dah apa pula dah nanti dah nampak apa kan. Tapi yep. itulah Zul, Mak Zan hmm. dia, dia selalu jadi macam mangsa Betul. keadaan lah Betul. dalam situasi hmm. macam ni. Kalau direhatkan ni, nama Mak Zan naik. Ha? Ha? Dia ha? ha, dia tak kena dilihatkan Mak Zan selalu Kenapa? Kenapa? saya lihat mungkin dia bergantung pada result lah. Hmm. Ya, uh, Mak Ma Zan bersama Negeri Sembilan 2019 direhatkan. <laughs> Bersama Melaka juga sebelum itu uh, bawa pasukan ke Liga Perdana tak silap dan mm. juga direhatkan <coughs> ataupun dipecatlah sebenarnya. Saya melihat uh, prestasi hamba dan keterujaan pasukan untuk mendapatkan keputusan yang segera dalam peranan berikutnya menyebabkan Mazan Ma'aris jadi mangsa. Yang merupakan seorang legenda pasukan bola sepak Kuala Lumpur. Ya, seorang mm. legend. Yeah. <laughs> Tapi Zul, uh, saya mendapat uh, berita terbaru ada yeah, breaking yeah. news. Hmm. Nak tanya kena, kena tanya Zul ni. Okey. Uh, jadi uh, Kenapa uh, Zul tweet tentang Nilofa dan juga Piu Riz? uh, ha, oh boleh bagi penjelasan. Ya, yeah, sebab, ha, sebab uh, ini adakah news. ini uh, sahih? Semua 1924 retweet. tanda suka, retweet tu 871 retweet. Antaranya okay. Pasal Zul boleh kongsikan. Okay. Apa first apa, kali, apa maknanya ini? Pertama sekali saya ter, terkedu eh bila ada cerita ini dekat Nadia Arena. <laughs> Sebabnya okey, first yeah. kali uh, saya memang dapat uh, maklumat maklumatlah berkenaan yeah. dengan Nilofa ini ni, uh, menerusi sumber rapat saya oh. uh, dan saya juga mengikut sumber rapat dalam hiburan okay. dan atas sumber yang saya berikan sahih tu saya memuat naik <laughs> di Twitter saya dan saya juga merupakan uh, sebenarnya bekas wartawan hiburan. Uh, bukan bekas wartawan. <laughs> Saya peminat kepada Nilofa. Wah. Wow. Jadi uh, ini, ini pengakuan Live terbuka Satu ni. Satu Malaysia dah tahu sekarang. Jadi diharapkan mungkin dapat saya kahwin, dapat jemputan untuk pergi oh, majlis okay. nikah. Yeah. Yeah. Walaupun dia uh, akan mendirikan rumah tangga bersama orang yang lainlah. Tapi <laughs> Zul, malam ni standby tidur luar. Tidur luar. Uh, walaupun tidur Zul walaupun Zul yang beli beras. <laughs> <laughs> terima kasih Zul. Baik Zul, terima kasih ya. Jangan sedih Nilofa kahwin dengan orang lain. Terkejut kan tadi? terkejut. Baik. Lepas ni tak ada cerita Nilofa dah. Tak ada.